Saya sering mendapat pertanyaan tentang jerawat yang berbintik-bintik macam pasir, orang selalu sebut jerawat pasir, yang biasa tumbuh di kawasan dahi, di kawasan dagu atau mana-mana kawasan yang cenderung berminyak. Ya, ramai yang cuba merawat jerawat begini bila dia dah cuba macam-macam cara tapi tak berjaya, dan mereka mula akan cakap ini adalah sejenis fungal acne. So dalam video kali ini kita nak bincang, betul ke ini fungal acne ataupun tidak? Kalau tidak, apakah bendanya ini? Jom bincang. Glowy girls, glowy guys, hi. Once and for all, dalam video ini kita nak bincang tentang jerawat yang menghantui. Oh, menghantui ke? Ya. Dahi, dagu dan kawasan berminyak di wajah anda. Terutama mereka yang masih di dalam golongan remaja yang mempunyai hormon yang membuat-buat baru nak activated gitu, iaitu Comedonal Acne. Comedonal Acne ni sering disalah anggap sebagai fungal acne tau. Dan selalu sangat saya tengok ramai orang dengan sendirinya tanpa perlu jumpa dengan doktor, sendiri bagi tahu, sendiri sahkan diri sendiri tu ada fungal acne. You know what? Fungal acne dia tak boleh kita yang tentukan. Sifat fungal acne ni salah satu dia sangat gatal. Very itchy. Dia satu. Kerana dia disebabkan oleh kulat. Dia bukan tersumbat pori-pori semata-mata. So, nak hapuskan fungal acne, memang kena jumpa dengan doktor. Doktor akan bagi ubat anti kulat. Dan sebaik saja pakai ubat ini, biasanya fungal acne itu akan hilang. Dan sangat sedikit bilangan orang yang kena fungal acne sebenarnya. Dalam negara Malaysia ni saya rasa memang ia jarang sangat dibincangkan. Dan selalu confuse fungal acne dengan Comedonal acne. So if you have jerawat yang berada dekat dahi, kadang-kadang dia banyak sikit, dia macam timbul, tak jadi jerawat lagi, tak ada putih-putih lagi, tak ada hitam-hitam lagi. It's like flesh colour and it seems like macam bumpy on your head. Dalam pada masa yang sama, your skin is oily tau, kena faham sifat dia kena datang dengan oily skin. Itu mungkin dan kemungkinan sangat besar adalah Comedonal acne. So Comedonal acne adalah sejenis acne yang tidak meradang. So dia dikirakan sebagai mild acne. So ada dua jenis Comedonal acne yang popular, iaitu whitehead dan juga blackhead. Blackhead adalah Comedonal acne yang terbuka, open comedon, ya. Disebabkan bahagian atas dia terbuka, maka ia teroksida. So jadilah kawasan atas comedon itu hitam-hitam. Itu yang kita geram dok nak picit keluar tu kan. Kalau siapa pernah tengok doktor pimple popper tu, tahulah blackhead tu macam mana. Saya pun kalau tengok video tu, kalau video tu 20 minit, saya duk tengok je, tak tahulah kenapa kan. Apa masalah kita suka tengok orang picit jerawat ni, tak faham betul. Tapi itu adalah blackhead. Kalau close comedon atau nama lain yang lebih popular adalah whitehead. Tapi kena faham ya, whitehead ada jenis yang memang nampak whitehead dia. Nampak putih-putih tu. Ada juga yang belum muncul lagi putih-putih tu. So it just macam the starting point of whitehead. Jadi nampak macam bumpy on your skin. Selalu berlaku kawasan popular dahi. Saya pernah ada ya. Saya pernah ada dahi ya, and dagu, and can be around your cheek if it is oily. So combination skin, oily skin ataupun mereka yang sedang mengalami perubahan hormon senang untuk mendapat Comedonal acne ini. So sini jelas ya, kita tak nak bagi tahu dah ini fungal acne. It's not, it's Comedonal acne. So macam mana ataupun apa benda kita nak buat bila berlakunya ataupun terjadinya Comedonal acne ini, saya nak bincang dalam video ini. Tapi sebelum tu, kita kenal pasti dulu punca-punca Comedonal acne. Semua jenis acne, semua jenis jerawat, punca dia adalah kerana liang pori-pori tersumbat dengan minyak berlebihan, sel kulit mati, dan dalam tu ada bakteria. Kalau dia jenis ada bakteria tu biasanya dia dah inflame lah, dia dah meradang. So dalam hal Comedonal acne dia tak sampai meradang lagi. So basically the hair follicle ataupun nama lainnya kita panggil pori-pori tersumbat dengan minyak yang berlebihan dan juga sel kulit mati, ya. So itu punca segala jenis acne secara asasnya. Tapi punca yang lain yang boleh menyebabkan Comedonal acne ni lebih aktif di kalangan golongan tertentu berbanding dengan orang yang lain. Nombor satu,
satu iaitu hormon. Yes, hormon. So remaja, terutama lelaki, mereka masih mempunyai hormon yang sedang macam membina dengan banyaknya di dalam badannya. Terutama remaja lelaki ni dia ada hormon testosteron, ya. Hormon ini bila dia sedang meningkat dengan tinggi dengan banyaknya seiring dengan pertumbuhan badan dia sendiri, ya. Badan kan nak jadi matang kan, jadi hormon tu banyak, ia boleh mencetuskan Comedonal Acne di kalangan setengah orang lah. Mungkin tak semua orang mengalaminya, kena faham tu. Sebab kulit ni pun ada daya ketahanan tertentu yang kita dapat secara genetik. So some people have it, some people don't have it. But secara umumnya bila kita tengok orang yang mendapat tu, biasanya kalau remaja memang disebabkan oleh hormon. So hormon menyebabkan kelenjar minyak sangat aktif. Kelenjar minyak itu menghasilkan minyak berlebihan tu, itu pun menyumbatlah hair follicle ataupun pori-pori. So your hormone, ya, blame your hormone. Blame your hormone. Punca kedua adalah disebabkan oleh produk yang digunakan ke atas kulit yang mudah berpeluh. So some skin, memang ini genetik ya, some skin tend to sweat bila mana salah pakai produk. Bila sebut salah pakai produk ni memang kena through experiment lah, ya. Certain produk bila mana dia tak menyerap dengan baik, dia akan membentuk lapisan di atas kulit, jadi dia macam menjadi satu tempat untuk memerangkap haba. So kulit kita ni memang bijak. Bila mana haba dia rasa macam suhu haba tu ada kat kulit, so kulit kita akan menghasilkan peluh untuk menyejukkan kawasan tersebut. Some people have a very sweaty kind of skin. So kulit dia memang sensitif terhadap apa-apa yang terperangkap di atas permukaan kulit, jadi dia hasilkan peluh dengan banyaknya. So untuk orang yang mudah berpeluh, ya, terutama keadaan cuaca mungkin panas, boleh juga disebabkan oleh salah produk tadi tu, ya. Sangat perlu berhati-hati bila memilih tekstur produk. Kena kenal pasti. So you have to like try at some area of your skin untuk tengok how the skin react. Especially kawasan yang berminyak, anda memang perlu untuk pakai produk selepas kulit dibersihkan dan pilih produk yang mudah diserap oleh kulit. Kalau tidak, Comedonal Acne memang senang muncul. Okay? So watch out, ya. Ketiga, merokok. Nampak besar mata pupil saya ni sekarang ni. Merokok dikaji bahawa boleh menyebabkan Comedonal Acne lah, ataupun secara umumnya jerawat. So memang ada banyak perbalahan tentang topik ini sebenarnya. Ada orang kata rokok tak boleh sebabkan jerawat, ada orang kata rokok boleh sebabkan jerawat. Jadi mengkaji semua kajian-kajian yang ada ini mendapati bahawa rokok ada kaitannya dengan pertumbuhan jerawat. So message dari sini jelas, ya, jelas, ya. Apa-apa yang dihisap kat mulut tu rokok jenis apa pun, vape ke, yang berasap ke, yang panjang, yang pendek, yang gudang garam, gudang apa-apalah, tak kisahlah, ya. Mohonlah hentikan kalau nak kulit itu terhindar daripada Comedonal Acne. Jelas? Punca keempat ni saya rasa memang relevan lah, ya, sebab punca keempat ni adalah over exfoliating. Kulit kalau cedera akibat over exfoliating, ya, memang boleh menyebabkan adanya whitehead. So sebab itulah kalau nak pakai apa-apa produk yang ada exfoliation punya ingredient, tolonglah pakai dengan low and slow. Saya selalu guna konsep ni. Low and slow maksudnya percentage kena rendah dulu, kemudian slow-slow pakai. Jangan nak pakai percentage sampai 20%, tu buat apa? Lepas tu bila tumbuh jerawat ataupun acne, mulalah barulah nak tanya kat kita kan macam mana nak buat. Sebenarnya over exfoliation ni sangat tak bagus. Exfoliation bagus, tapi over exfoliation is never good. Bukan setakat skin barrier boleh jadi lemah. Bayangkan, skin barrier yang lemah diserang banyak masalah-masalah kulit dengan mudah, pada masa yang sama dapat pula jenis yang close comedon tu kan. Tak bagus, tak bagus. Sekarang kita dah faham punca-puncanya, macam mana kita nak settle Comedonal Acne ni. Pertama saya nak pesan dulu, ya, ia tidak boleh diselesaikan semalaman. Yes, cannot. A lot of people come to Glowy, ask me questions dan bagi tahu macam mana saya nak hapuskan benda ni semalaman. No way. Kalau disebabkan hormon, memang ada tendency it keep on coming. So you have to take care of your skin. Saya pernah kongsikan cara menyelesaikan ataupun merawat, menguruskan blackhead, whitehead ataupun jerawat pasir dalam video sebelum ini menggunakan lactic acid. My favourite product of all iaitu Eucerin Pro Acne Toner. Yang tu memang saya sendiri pernah gunakan semasa saya ada Comedonal Acne dekat kawasan dahi. But today I want to show you one different ingredient, iaitu koleksi produk daripada satu jenama yang saya rasa
taklah popular sangat tapi akan menjadi popular lah selepas ini, iaitu Novit. Kejap lagi saya tunjuk, tapi saya cerita dulu bahan utama di dalam produk ini adalah salicylic acid. So salicylic acid, kerja utama dia berbanding asid-asid yang lain adalah dia boleh masuk ke dalam hair follicle, melonggarkan kekotoran, segala minyak yang menyumbat dalam hair follicle ataupun pori-pori itu. So bila kita bersihkan, dia terangkat, ya, dan dia boleh dihapuskan. Dan kita faham tadi kan, hair follicle yang tersumbat itulah menjadi punca, open comedon dengan close comedon. So menggunakan salicylic acid sangat-sangat membantu. But it's a strong acid. So I want to share with you hari ini adalah it's a strong acid. So kalau saya sebut guna salicylic acid, janganlah pergi guna sebanyak-banyaknya daripada pencuci muka, kau guna sampai sehabis-habisnya. Taklah macam tu. Start slow and start slow, okay? So dalam produk Novit dia ada beberapa pilihan produk. So I want to show with you 3 produk pada hari ini. Dia ada 3 kat sini. Botol dia kecil-kecil, dia memang fokus kepada anti acne. Gitu. Cantik kan? Saya suka colour dia. Imagine it is on your table. Oh gitu cantik. Tapi ni dia tak berdiri. Sedih. Okay, baik. So ada 3 produk. Pencuci muka tak ada. Ya, yang dekat sini dia ada, this one adalah dia punya moisturizer, ya, fluid lah, dia panggil fluid. Nama dia pun Acne Corrector Purifying Fluid. Ada salicylic acid di dalamnya. Ini adalah spot corrector. Spot corrector ini dia dipanggil acne purifying gel. Tujuannya memang kita letak dekat atas masalah itu sahaja. Kenapa? Sebabnya ada setengah orang dia tak boleh pakai salicylic acid seluruh wajah. So dia tend to break out, ya, kerana kuatnya acid itu. So solution dia pakai yang ini, letak sikit-sikit. Ini ada 2%, yes, 2% salicylic acid, ya. So kena hati-hati sikitlah sebab dia 2% tu untuk salicylic acid rather strong, ya. Yang ini paling best sebenarnya. This is gentle dalam bentuk air. Tu saya goncang-goncang gitu dalam bentuk air. Bagi saya sebab dalam bentuk air dia macam sapuan itu tidak menjadi tebal dan cepat kering. So walaupun salicylic acid di dalam ni ada 2%, but this toner to me is quite light lah, ya. So toner ini dia selain daripada ada salicylic acid, dia juga ada kaolin clay. So kalau ada toner sebegini, jangan guna setiap hari dulu, ya. Anda bergantung kepada pilihan dan ketahanan kulit masing-masing. Memang boleh pakai semua sekali, tapi selalunya, you know me, you know Glowy, we don't suggest harsh routine tau. Kita tak nak rutin yang terus mengasari kulit. Memang ada 3 pilihan produk, but my suggestion adalah start with one by one. So contoh kalau nak pakai toner dulu, pakai toner dulu. So nak pakai toner dulu, boleh pakai toner dulu. Katalah takut nak pakai keseluruhan sekali and you just want to have few spot tu nak settle dulu, boleh pakai yang ni, yang dia punya spot corrector ni ataupun dipanggil purifying gel, ya. Dan katakanlah masih ada mengandungi minyak dekat muka, nak hapuskan minyak berlebihan itu dan tak nak sumbatkan kulit, kita boleh guna secara nipis dia punya pelembab. So again, if you ask me, memang tak salah pakai semua, tapi kena faham konsep ni adalah kena try satu persatu dahulu. So I strongly suggest this product lah. Sebenarnya kan pihak Novit very nice tau. Sebelum ni dia bagi saya botol kecil. Gitu kan. Nampak tak tu? Tu kecil. Lepas tu bila dia upgrade, dia hantar botol besar gitu. Sebab saya rasa botol kecil ni tak puas nak pakai. Cepat sangat nak habisnya gitu, beza kan? Abang adik gitu. Okay? Baiklah. So I think you should give it a try. And out of all these 3 product, paling saya suka adalah yang ini. Dia nipis, dia watery, dia tidak harsh on the skin walaupun salicylic acid dia tinggi. And what else should I say? You should try. So salicylic acid is one of the most proven ingredient dalam merawat comedonal acne. It still is, ya. Dan dengan ini anda akan ada pilihan-pilihan yang lain lah. Of course ada banyak acid yang lain, but the only acid that can actually go inside you punya hair follicle dan sumbatkan, gitu kan, sumbatan yang menyebabkan jerawat yang anda tak suka itu, this is the solution. Okay, let me know kalau berminat nak try, let me know kalau pernah try. Kita kongsi-kongsi dekat ruang komen. Bye bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.